Tiga individu berdepan 164 pertuduhan. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Anas Farhin dalam Berita Tengah Malam. Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur melupuskan barang kes dan wang tunai dengan keseluruhan pelupusan dianggarkan bernilai lebih 2.8 juta ringgit. Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato' Alawuddin Abdul Majid berkata, pelupusan barang kes itu membabitkan 429 kertas siasatan yang telah selesai antara 2020, 2010 hingga tahun lalu. Kesemua barang rampasan melibatkan kes perjudian, bitcoin, barangan kontraban tanpa cukai, kes seksual. Jumlah unit barang kes adalah sebanyak... 42,408 unit pelbagai barang. Ya, pelbagai barang, elektronik, handphone, barang kontraband, dada dan sebagainya. Ya. Wang tunai berjumlah 24,106 ringgit 45 sen. Ya, dengan anggaran keseluruhan nilai barang rampasan sebanyak 2,898 ringgit 758 ringgit. So barang-barang ini adalah daripada lima daerah polis yang terlibat di KL iaitu Dangwangi, Ceras, Bangsa Maju, Brifil dan Sentul. Seorang lelaki ditahan kerana disyaki membakar kereta polis bantuan prasarana perhampiran stesen transit aliran masa MRT Mutiara Damansara. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya ACP Muhammad Fakhrudin Ahmad Habnik berkata suspek lelaki berusia 25 tahun itu ditahan di Flora Damansara. Polis turut merampas tukul besi serta botol air berisi petrol disyaki digunakan dalam kejadian tersebut. Siasatan awal mendapati suspek melakukan perbuatan itu kerana mahu mendapatkan rating tinggi di aplikasi TikTok. Dalam kejadian itu, sebuah kereta milik polis bantuan prasarana Malaysia Berhad terbakar dipercayai akibat dibaling molotov koktel berhampiran MRT Mutiara Damansara. Semakan mendapati lelaki itu yang bekerja sebagai penghantar makanan positif dadah jenis morfin hasil ujian saringan air kencing. Namun tiada rekod jenayah lampau. Menurutnya lelaki tersebut akan direman esok dan kes disiasat mengikut Seksyen 435 dan 2 dan 427 Kanun Kesiksaan kerana melakukan perbuatan kianat dengan api. Jabatan Imigresen menupaskan satu sindiket penipuan dipercayai memanipulasi program rekalibrasi tenaga kerja RTK 2.0 di Petaling Jaya. Ketua pengarahnya, Datuk Rusin Jusoh berkata, menerusi serbuan sekolah orang lelaki warga Bangladesh ditahan selepas disyaki dalang utama sindiket itu. Beliau berkata sindiket itu mengenakan bayaran RM7,000 bagi pendaftaran setiap individu. Antara yang dirampas wang tunai RM2,000 188 pasport Bangladesh, 5 pasport Indonesia, masing-masing 4 pasport India, Pakistan, Nepal dan 1 pasport Thailand selain pelbagai borang permohonan program RTK 2.0 dan sebuah komputer riba. Lelaki itu disyaki melakukan kesalahan di bawah Akta Immigration 1959 Palang 63. Akta Pasport 1966 dan Peraturan-Peraturan Imigresen 1963 dan ditahan di Depo Imigresen Putrajaya bagi siasatan lanjut. Tiga individu mengaku tidak bersalah di Mahkamah Sesyen Shah Alam atas 164 dakwaan pecah amanah menipu dan pengubahan wang haram melibatkan dana aman Palestin antara 2018 dan tahun lepas. Nilai keseluruhannya mencecah puluhan juta ringgit. Tertuduh termasuk pengerusi aman Palestin Abdullah Zaid Abdul Rahman dan CEO-nya Awang Sufyan Awang Piyut. Bagi kesalahan pecah amanah, mereka masing-masing didakwa atas 52 pertuduhan sebagai pengarah samudera campa yang diamanahkan harta milik aman Palestin. Ia melibatkan wang hampir 21 juta ringgit. Mereka turut berdepan 19 pendakwaan penipuan dengan memperdaya untuk serahan wang aman Palestin lebih 39 juta ringgit bagi pembelian emas. Kedua-dua tertuduh juga didakwa secara bersama atas 19 lagi pertuduhan sebagai pengarah syarikat terbabit menggunakan hasil daripada aktiviti haram iaitu wang lebih 12 juta ringgit. Ia sebagai bayaran bagi pembelian beberapa aset termasuk rumah, kedai, kilang dan kenderaan. Pengarah sebuah syarikat pelaburan, Khairuddin Muhammad Ali pula berdepan tiga pertuduhan sama melibatkan wang lebih enam juta ringgit. Kesemua tertuduh dibenar diikat jamin. Sebutan semula kes 13 Mac ini. Seorang bekas pengarah syarikat didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas 28 pertuduhan mengemukakan tuntutan pasu lebih 8.9 juta ringgit. Bagaimanapun, tertuduh Fikri Abu Bakar mengaku tidak bersalah selepas kesemua pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan hakim Suzana Hussein. Berdasarkan pertuduhan, tertuduh mengemukakan 28 invois palsu bagi urusan pembiayaan pembelian beras kepada ejen bank. Kesemua kesalahan itu didakwa dilakukan di Menara Wisma Maran antara 18 November 2019 hingga 16 Januari 2020. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin RM100,000 dan menetapkan 25 Mac depan untuk sebutan semula kes. Dalam pada itu, Mahkamah Session membenarkan penangguhan prosiding tiga tuduhan kes pengubahan wang haram Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ia bagi menunggu keputusan rayuan berhubung pembebasan bekas Perdana Menteri itu. Hakim Azura Alwi membuat keputusan itu selepas meneliti dan menimbang hujahan lisan serta bertulis kedua-dua pihak. Beliau menetapkan 4 Mac untuk sebutan semula kes bagi memaklumkan perkembangan mengenai keputusan rayuan pendawaan. Hukuman terhadap seorang pengasuh warga Indonesia yang menyembunyikan kelahiran di Kangar Perlis ditangguhkan ke 22 Mac. Ia diputuskan bagi membolehkan laporan bedah siasat dikemuka. Keputusan dibuat Majistret Nur Syahidah Abdul Rahim selepas menerima permohonan pegawai pendakwa Inspektor S Mahgeswaran. 11 Januari lalu tertuduh Yuni Widyasari mengaku salah menyembunyikan kelahiran. Dia didapati mengubumikan mayat bayi lelaki yang baru dilahirkannya di Taman Mutiara Disember lepas. Jika sambil bersalah dia boleh dipenjara hingga 2 tahun atau denda atau kedua-duanya. Perubahan air Sungai Laka, Sungai Temin di Kubang Pasu Kedah dikenal pasti berpunca daripada pelepasan efluen dari lokasi penternakan lembu. Ia dikesan hasil pemantauan Jabatan Alam Sekitar JAS Kedah. Pengarah JAS Kedah, Sharifah Zakiah Said Sahab berkata, dapatan dipanjangkan kepada agensi penguatkuasaan berkaitan. Tindakan susulan akan dilaksana pihak berwajib. Terdahulu, penduduk mengadu air sungai bertukar kehitaman dan berbau. Mereka khuatir dengan kualitinya memandangkan ia diguna untuk tujuan pertanian. Empat buah helikopter bersaiz sederhana model Augusta Westland 189 bakal diserahkan kepada Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Maritim Malaysia. Ini selepas surat setuju terima bagi perolehan tersebut telah dikeluarkan Kementerian Dalam Negeri. Timbalan Menteri Berkenaan, Datuk Seri Dr. Syamsul Anwar Nasarah berkata, helikopter tersebut akan digunakan maritim Malaysia untuk mempertikatkan pemantauan udara di kawasan sempadan negara, khususnya di Sabah dan Sarawak. Sebelum ini, kapal peronda luar pesisir pertama OPV-1 telah diserahkan kepada Maritim Malaysia 2 Januari lalu Datuk Seri Dr Shamsul Anwar turut meminta agensi itu meningkatkan pelaksanaan operasi bersepadu bersama agensi berkaitan. Ini bagi memastikan perairan negara kekal selamat daripada pelbagai ancaman jenayah. Ketika berucap dalam majlis sambutan hari ulang tahun ke-19 Maritim Malaysia, beliau menjelaskan sejak ditubuhkan 19 tahun lalu, agensi itu telah melaksanakan tanggungjawabnya menjaga keselamatan perairan negara. Ia membolehkan empat sektor penyumbang ekonomi maritim, perikanan, pelancongan perkapalan dan hidrokarbon dijalankan dengan selamat. Dan dalam perjanjian tersebut ternyata ada menulis gaji 35,000. Eh, allowance 35,000 sebagai penasihat 3 hari bekerja. Ah, ha, untunglah tiga kerja ni. Tular di TikTok. Pengaruh pembangkang mendakwa anak Perdana Menteri dilantik penasihat unit pelaksanaan dan koordinasi stimulus ekonomi antara agensi nasional laksana. Dawanya bekas ahli parlimen itu dibayar dengan amount tinggi meski hanya perlu bekerja tiga hari seminggu. Seakan gerakan terancang, dokumen perjanjian perkhidmatan turut ditular seorang lagi aktivis pembangkang Semakan pasukan yang betul mendapati tuduhan terbabit adalah palsu. Menurut Kementerian Kewangan, dokumen yang tular adalah draft tawaran yang tidak sah. Sebaliknya, khidmat nasihat kepada laksana diberi bekas ahli parlimen itu secara percuma. Bagi mengelak tomahan melarat, laporan polis dibuat terhadap si kaki fitnah. Henti sebar fitnah. Jika tak mampu lakukan kebajikan, tidak perlu caci kebaikan orang lain peristiwa bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Semua pihak perlu hormat keputusan Mahkamah Persekutuan dan kedudukan Perlembagaan Persekutuan sebagai undang-undang utama negara. Demikian titah Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah sebagai mengulas keputusan Mahkamah Persekutuan yang batalkan 16 peruntukan kesalahan dalam Iknaatmen Kanun Jenayah Syariah Kelantan. Titah baginda untuk tangani isu berbangkit fokus perlu tertumpu kepada usaha cari jalan penyelesaian. Kaji kaedah memperluas kompetensi badan perundangan negeri untuk gubal undang-undang jenayah syariah dalam kerangka ditetapkan perlembagaan persekutuan usaha usaha ini termasuklah menggaji sekiranya ada keperluan dan mencadangkan pilihan kepada peruntukan tertentu hmm. perlembagaan persekutuan dan atau undang-undang persekutuan yang berkaitan bagi memastikan kuasa badan penerbangan negeri untuk mengubah undang-undang di daerah termaktub secara jelas dalam perlembagaan persekutuan tanpa sebarang ketaburan. Sultan Sharafuddin selaku pengerusi Majlis Kebangsaan bagi Halewel Agama Islam Malaysia MKI bertitah demikian sempena musyarat MKI ke-71 di Putrajaya. Sementara itu, persoalan berbangkit berhubung kes berkenaan sedang diteliti jawatan kuasa khas mengkaji isu berkaitan kompetensi Dewan Undangan Negeri untuk menggubal undang-undang Islam yang ditubuhkan Ogos tahun lepas. Semua pihak diminta bertenang dan tidak timbulkan kekecohan sementara menantikan cadangan jawatan kuasa berkenaan. Antara fokus kajian ialah berkaitan kompetensi termasuk analisis peruntukan undang-undang sedia ada dan keputusan-keputusan mahkamah tinggi. Jawatan kuasa diberi masa hingga Ogos ini untuk kemuka cadangan kepada MKI. Ia kemudian akan diangkat kepada Majlis Raja-Raja untuk diperhalusi dan diperkenan. Sultan Syarafuddin menyeru semua pihak termasuk pakar perundangan untuk bantu jawatan berkenaan dengan memberi syur bi'ilmiah. Elak berbalah dan saling menuduh secara terbuka dalam perkara yang sebenarnya boleh diselesaikan menerusi musyawarah dan tertutup. Sultan Syarafuddin turut mengingatkan ahli politik jangan ambil kesempatan mempolitikan isu melibatkan Islam hingga ia jadi modal sengketa yang tidak berkesudahan. Pertabiran Islam di negara ini perlu bebas pengaruh politik kepartian dan amalan mempolitikkan setiap urusan agama. Baginda bertitah pelbagai pihak telah buat pelbagai ulasan dan tafsiran berhubung keputusan kes perkenaan. Ada yang beri penjelasan sebenar namun ada juga ulasan berdasarkan polemik kepentingan pihak tertentu hingga timbulkan kekeliruan. Titah Sultan Syarafuddin dalam membuat keputusan, Mahkamah Persekutuan menetapkan prinsip undang-undang yang diguna pakai dalam mentafsir isu berbangkit adalah jelas dan mantap. Dalam menentukan sama ada sesuatu undang-undang yang dibuat oleh Parlimen atau badan undang-undang negeri -undang itu adalah sah atau tidak dan termasuk dalam batasan kuasa undangan masing-masing. Ujian yang dipakai adalah dengan melihat kepada fit and substance atau sebagai kata lain inti bagi tunjukkan-tunjukkan yang menjadi persoalan. Jika dari segi inti bagi yang tunjukkan yang dibuat oleh badan undangan itu adalah termasuk dalam senarai persetujuan Maka badan perundangan negeri tidak mempunyai kuasa untuk membuat undang-undang tersebut. Titah Sultan Selangor itu disambut baik Perdana Menteri. Ia disifatkan satu titah tegas yang mesti dihormati demi mempertahankan semangat perlembagaan persekutuan. Sekaligus redakan kehangatan landscape politik susulan keputusan Mahkamah Persekutuan berhubung kes berkenaan. Maka apa yang dititah oleh Tuanku Sultan Selangor Ialah merujuk kepada keputusan Mahkamah Persekutuan Malaysia ini negara hukum Negara hukum maknanya patuh pada prinsip perlembagaan Jadi keputusan Mahkamah Persekutuan itu Menurut Tuanku Sultan Selangor Dihormati Kerana mahkamah persekutuan tunduk kepada hukum dan semangat perlembagaan tidak timbul nak meringankan atau meremehkan kedudukan mahkamah syariah Perdana Menteri turut memaklumkan sebarang cadangan dan pandangan berkaitan isu syariah boleh dirujuk kepada jawatan kuasa khas mengkaji kompetensi Dewan Undangan Negeri untuk menggubal Undang-Undang Islam. Ia bagi mengelak keputusan Mahkamah Persekutuan berhubung pembatalan 16 enakmen Kanun Jenayah Syariah Kelantan terus menjadi isu yang dimanipulasi. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil pula gesa semua pihak hentikan polemik yang mengelirukan berhubung keputusan Mahkamah Persekutuan berkaitan kes perkenaan. Ia penting demi kemaslahatan masyarakat. Beliau turut berharap titah nasihat Sultan Selangor dijadikan panduan dan dipatuhi. Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan mengadakan lawatan rasmi ke Brunei. Beliau turut mengadakan kunjungan menghadap ke atas Sultan Brunei, Sultan Hassanah, Sultan Hassan Al-Bolkiah. Dalam pertemuan itu, Sultan Brunei dan Datuk Seri Muhammad membincangkan isu dua hala dan antarabangsa yang menjadi kepentingan bersama. Menerusi kenyataan, Wisma Putra memaklumkan perbincangan meliputi bidang perdagangan dan pelaburan. Berhubung isu antarabangsa, Menteri Luar telah mengulangi konflik di Palestin adalah isu kemanusiaan sejagat. Dalam lawatan sama, Datuk Seri Muhammad turut mengadakan pertemuan dengan Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Kedua, Datuk Seri Irwan Pehin Dato Pekerma Jaya Muhammad Yusof. Pada 2023, jumlah dagangan Malaysia Brunei telah mencatatkan sebanyak 9.31 bilion ringgit. Tahun ini, kedua-dua negara akan meraihkan ulang tahun ke-40 hubungan diplomatik. Pengenalan inisiatif beras putih Malaysia Madani berharga RM30 dengan berat 10 kg sekampit amat disambut baik. Ia bukti kerajaan prihatin terhadap kebajikan rakyat. Sebenarnya... yang membenarkan uh, beras madani ni sebenarnya suatu yang inisiatifnya sangat baik sebenarnya sebab kalau uh, 10 kilo pun kita boleh dapat RM30 uh, kan dan 1 kilo tak selesai dalam RM3 uh, lebih macam tu adalah uh, sesuatu yang sangat baiklah sebab uh, beras kan kita orang uh, Malaysia ni beras sudah jadi makanan ruji hari-hari kan makan jadi kalau dengan dapat harga yang berpatutan tu dapat membantu juga uh, apa rakyat-rakyat Malaysia terutamanya bila kita nak puasa ni lepas tu dengan nak raya ni kan sekarang kita tengok bila kos semakin tinggi jadi bila adanya bantuan daripada kerajaan iaitu harga orang cakap harga rahmah a so dia dapat menampung kehidupan kita untuk a berterusan. Sesungguhnya pemberian beraslah beras putih. Beras putih Malaysia Madani dijangka berada di pasaran mulai bulan depan. Sementara itu, inisiatif berkenaan diakui langkah tepat ringankan beban kewangan rakyat. Perkara itu dinyatakan Timbalan Dekan Ghazali Syafi'i Graduate School of Government University Utara Malaysia, Profesor Madya Dr. Kamarul Azman Kamis. Beliau menyifatkan harga ditetapkan iaitu RM30 amat berpatutan dan mampu milik bersandarkan situasi ekonomi semasa. Pengenalan beras putih Malaysia Madani juga berupaya kekang aktiviti memanipulasi dan penyelewengan beras. Ini termasuk pemukusan semula beras putih tempatan kepada jenama lebih mahal. Perbadanan Usahawan Nasional PUNB memperuntukkan RM5 juta ringgit kepada peserta program Jom Jadi Perantis jam per tahun ini. Pengurusnya Tan Sri Akrisani Abdullah Sani berkata PUMB menyasarkan lebih 300 peserta pada tahun ini dengan pemberian geran pembangunan perniagaan bernilai RM15,000 bagi setiap peserta yang layak. Jadi kami dapati, saya dapati program ini sangat-sangat membantu usaha-usaha ini graduan ya, untuk membina kerjaya dalam perniagaan. Jadi saya mencadangkan kepada pengurusan PNB untuk kita bagi tahun 2024. Program Jumper yang diwujudkan pada 2009 sehingga kini berjaya melahirkan 4256 peserta melibatkan nilai pembiayaan keseluruhan sebanyak 20.9 juta ringgit. Sementara itu, PUNB mengesahkan terlibat dalam sesi libat urus bagi empat kluster pada Kongres Ekonomi Bumi Putera KEB 2024 pada 29 Februari ini. Empat kluster tersebut adalah daya saing perusahaan Bumi Putera, Sosioekonomi Bumi Putera Sabah, Sosioekonomi Bumi Putera Sarawak serta Felda dan Tanah Wilayah. Terdahulu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, 10 kluster meliputi 10 sektor akan diwujudkan pada KEB 2024 iaitu reformasi pendidikan dan modal insan, institusi pendidikan teknikal dan latihan vokasional, pilihan kerjaya utama dan pengukuhan industri halal. Setiausaha politik kepada Perdana Menteri Ahmad Farhan Fauzi hari ini menziarahi seniwati Datuk Sarimah Ahmad dan seniman Dharma Harun Ar-Rashid. Menerusi antara Facebook, Perdana Menteri memaklumkan kedua-dua figura terkenal itu sedang diuji dengan musibah penyakit. Dalam pertemuan tersebut, Farhan turut menyampaikan sumbangan daripada pihak Perdana Menteri bagi membantu urusan harian dan perubatan mereka. Serta mendoakan mereka berdua dikurniakan afiah dan sentiasa diberikan kekuatan untuk meneruskan kehidupan bersama keluarga tercinta. Terdahulu, pelakon legenda Sarimah 82 tahun dilaporkan pernah mengidap kanser usus tahap 3 pada 2022 dan kini pulih daripada penyakit itu selepas menjalani pembedahan. Manakala Dharma Harun, 68 tahun pula mengalami beberapa kesan sampingan seperti kesukaran bertutur selepas diserang angin ahmar 4 tahun lepas. Perbadanan Harta Intelek Malaysia, MyIPO bakal mengadakan Majlis Anugerah Harta Intelek Negara pada 26 April depan. Pertemakan harta intelek Nadi Malaysia Madani, anugerah tersebut menawarkan hadiah wang tunai keseluruhan lebih RM130,000. Pengerusi MyIPO, Dr. Muhammad Zuhan Muhammad Zin berkata, terdapat lima kategori anugerah dipertandingkan pada tahun ini. Dengan kategori pembangunan lestari harta intelek merupakan anugerah platinum yang menawarkan hadiah tertinggi. Ahim telah mula diperkenalkan pada tahun 2006 lagi yang bertujuan untuk mengiktiraf dan menghargai sumbangan pereka cipta, pencipta dan inventor sama ada individu maupun organisasi dalam pembangunan harta internet dan seterusnya memacu pertumbuhan ekonomi negara. Penyertaan masih lagi dibuka sehingga 29 Februari dan skala maklumat pertandingan dan syarat-syarat penyertaan boleh didapati di laman tertera. 1,300 pembayar zakat dan wakaf Pusat Pungutan Zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan PPZ Mawib menerima pelbagai hadiah menerusi beberapa kempen PPZ Mawib 2023. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Operasi PPZ Mawib, Muhammad Hassan berkata, tujuan kempen itu diadakan adalah untuk memberi kesedaran serta menggalakkan lebih ramai masyarakat menunaikan zakat di PPZ Mawib. Seterusnya dapat membantu golongan asnaf. Untuk program ini kebanyakannya memang kita meningkat daripada ini. Macam contoh kalau kita ambil skim uh, PZB, potongan zakat bulanan. Daripada tahun lepas kita buat kempen, kita uh, dapat uh, adalah 42 juta. Tapi tahun ini kita dapat 72 juta untuk kempen PZB sahaja. Dan kalau kita tengok keseluruhan untuk tahun 2023, kita dapat collect adalah 1 bilion 35 juta. Itu satu pencapaian yang menakjubkan yang mana kita kolek pada tahun sebelum itu adalah 937 juta. Beliau berkata demikian pada majlis penyampaian hadiah kempen PPZ Mawib di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur. Sementara itu pemenang utama kempen Hanita Osman bersyukur apabila namanya diumumkan sebagai pemenang pakej umrah. Saya sebenarnya memang uh, plan nak bayar zakat waktu tu, uh, tahu kempen ni ada tapi tak adalah macam masuk sebab nak dapatkan hadiah sebab kita memang nak tunaikan kita punya obligation bayar zakat kan. Uh, dapat kejutan macam ni uh, sangat-sangat bersyukurlah. Ranking skuad Harimau Malaya kini di kedudukan ke-132. Berdasarkan kemaskini FIFA, itu menyaksikan skuad kendalian Kim Panggon yang sebelum ini menghuni kedudukan 130 dunia turun dua anak tangga. Kemerosotan itu sudah dijangka selepas skuad negara tewas dua perlawanan dan mencatatkan keputusan seri pada saingan Piala Asia di Doha, Qatar baru-baru ini. Pada saingan Piala Asia, skuad negara yang diundi dalam kumpulan E membuka tirai saingan dengan kekalahan 0-4 kepada Jordan, diikuti tewas kepada Bahrain 0-1 sebelum seri 3-3 menentang juara dua kali Korea Selatan. Keputusan itu menyaksikan Malaysia tidak berjaya melangkah ke peringkat 16 terbaik. Kemas kini ranking FIFA bagaimanapun tidak menjejaskan Malaysia yang kekal berada di tempat ke-23 terbaik Asia dan muncul pasukan ketiga terbaik Asia Tenggara di belakang Thailand dan Vietnam. Kejohanan Grand Prix GP Olahraga Para Dunia 2024 di Dubai, Emiriah Arab Bersatu UAE. Atlet para negara terus cemerlang apabila berjaya menambah koleksi pingat emas menerusi Muhammad Faizad Haizar Rusdi yang mengungguli acara 400 meter T38. Mohamad Faiz menamatkan saingan akhir acara tersebut dengan catatan 56.84 saat meninggalkan pesaing lain pada kejohanan berkenaan. Pingat perak dan gangsa masing-masing menjadi milik Andreas Beros dari Cyprus dan Antonia Kosmat dari Croatia. Pencapaian diraih kem para olahraga negara itu membuktikan mereka kini di landasan terbaik untuk melakar kecemerlangan pada Sukan Paralimpik 2024 di Paris pada Ogos ini. Sekian berita tengah malam dari Sungai Kesegara Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani tekad perpaduan penuh harapan. Assalamualaikum.